Oke, assalamualaikum, salam sejahtera, selamat petang. Hari ini hari Isnin, bulan November. Oke, kita ada jentera. Teka-teka jentera apa? SYM185 VF3i. Ya, oke. First model lah ni. Oke, motor ni kita tanya owner lah. Dia buat apa ya? Motor ni pakai isu apa bang? Isu shock NK. Racing lagi, apa lagi buat? Okey, daripada head, saya tukar cam Espada. Cam Espada. Itu spring bar belang, lapik 3M lah. Itu ada sikit coating lah, tak banyak. Di bahagian side, okay. Sebelah bearing cam tadi, belah kanan. Okey. Itu saja. Itu total body. Total body size? SWR size 36. 36. Blok saiz? Blok saiz 65 ni. 65. Exhaust? Exhaust pakai pidu. Ada potong sikit buat dia punya apa nama ni? Stopper? Dia stopper pula depan ni. Stopper ni, buang? Okey. So, itu modifikasi untuk motor ni, spek 65? Injector lah. Injector? Saya masuk 180 Espada. 180 Espada lah, injector lah. Okey, sebab sebelum ni banyak SYM saya dyno valve dia floating. RPM 11, nak 11 dah floating lah. Ada yang dah tukar belang pun 11 lebih sikit dah floating juga. Walaupun dia dah tukar spring bar belang floating kan, tapi ini kita dah, saya dah nasihatkan abang ni try lapik washer. So dia try lapik washer berapa mm? 3 mm. So kita tengok nanti macam mana. Ada floating lagi tak? Kalau dia nak floating RPM 12 atas sikit tu tak apalah kan, kita buat RPM 12 je. Dapat 12 lebih sikit okeylah. Tapi itulah risau. Sebelum ni kita orang ada buat juga hilang floating, tapi dia pakai spring valve Puma. Ada dalam YouTube tu. So okey guys, tak apa, kita try tune dulu motor ni, nanti saya akan share result. Boleh share ke geng-geng SYM eh. Ni abang dari Botel. Orang botel kita. Okey guys. Nanti jangan lupa kita support ada channel juga. Ada channel juga. Okey, jangan lupa subscribe, like dan share channel Alumira Vlog channel. Abang Eddie Vivo. YouTube lah. YouTube. Eddie Vivo. Okey, tak apa, nanti saya akan share link lah. Alright, okey guys, itu saja. Nanti kita share result macam mana. Bye. Assalamualaikum. Okey geng, dah habis dah tune motor ni. Okey, settle. So, mari kita sembang-sembang sikit. Alright. Okey guys, motor ni dah habis tune. Alhamdulillah, tak ada valve floating eh. Tak ada valve floating. Okey, valve tak ada floating. Okey, boleh buka sampai RPM 12 lebih. Tapi saya buka RPM 12 saja. Suruh owner try dulu RPM 12. Okey, ni kita nak share dia punya horsepower. Itu dia, graf dia cantik. Tak ada floating. Biasa kalau valve floating dia akan ada macam ni. Dia ada jatuh macam ni kan. So ni boleh boleh straight lah. Graf dia nampak cantik sikit. Biasalah yang ni jatuh ni mungkin sebab exhaust sikit lah. Tapi bukan sebab valve floating lah. So horsepower dia dapat 22.70, torque 18.27. Okey, untuk spek 65, head standard cuma porting sikit, lebih kurang macam ni lah. Sebab biasalah kalau Y suku pun kalau modified, blok 65 pun head dia standard 18-20 horsepower saja. So ini sebab dia head pun standard, okey 22.70 kira okey lah. Bagi saya okey, horsepower dia okey, valve tak floating. Boleh lock throttle ya, boleh lock throttle. Okey, ni owner ya. Okey, harap muka ada senyum. Ada senyum. Ada senyum. Bikin sendiri. Buat sendiri. Motor
tu buat ni. Okey, so mana-mana geng-geng SYM boleh roger abang ni. Ida pun boleh tengok apa spek yang dia buat. Wall spring apa dia pakai, dia lapik macam mana. Itu nanti roger-roger dia. Apa nombor telefon? Apa nombor telefon? Nombor telefon nanti saya panggillah dekat abang. Baca lah. Cakap dia. 016-978 7730. Okey, 9. Alright, itu dia nombor telefon dia. Abang apa ke nama dia ni? Eddie. Abang Eddie Vivo. Yeah. Alright, okey. Itu saja dari kami Fast Forward Dyno Tech, Dyno SYM 185. So, setiap modifikasi tadi ada cerita dalam video ni. Okay guys, itu saja. Harap owner puas hati. Jangan lupa subscribe, like dan share. Channel saya Alumira Vlog Channel dan brother ni Eddie Vivo. Okay, subscribe. Ting ting ting. Assalamualaikum.